Nama saya Aziza binti Hussein. Saya berumur 38 tahun, berasal daripada Rauh Pahang. Saya bertugas di BDPA APM Bentong. Kalau ikutkan sebelum ni saya bertugas di APM Lipis. Tapi saya dah ditukarkan bertugas di daerah Bentong ni start daripada bulan 12. Kalau ikutkan baru 3 bulan lah. Okey, kalau ikutkan tugas-tugas ringkas yang pernah saya buat dalam APM ni, banyak juga lah, dalam operasi banjir, dalam operasi lemas. Kerja-kerja ni saya kalau ikutkan semuanya melibatkan anggota, ramai anggota lelaki. Kalau ikutkan anggota perempuan tu kurang, tapi tugas-tugas ni dia tak boleh nak beza dengan kaum lelaki lah, sama level dia bagi saya. Yang mendorong saya untuk menceburi kejaya APM ni sebab saya tengok APM ni banyak membantu masyarakat lah. Kekuatan dia daripada anggota sukarelawan, di mana membuatkan diri saya ni tercabar untuk memasuki dalam bidang APM ni. Walaupun sebelum ni saya pernah mendapat jawatan pengisian badan yang beruniform yang lain, tapi saya lebih minat kepada kejaya APM. Inspirasi dan idola saya dalam bidang APM ni tak ada pun sebenarnya, tapi saya memandang kepada abah saya sendiri, iaitu seorang bekas tentera MP, di mana saya tengok abah saya ni mempunyai disiplin yang tinggi lah, sebab mungkin dia daripada badan beruniform juga. Itulah sumber inspirasi saya dan juga idola saya selama ni. Kalau ikutkan mula-mula saya menceburi bidang APM ni, keluarga saya ni tak berapa setuju sebenarnya, sebab ialah kalau ikutkan tugas-tugas dalam bidang APM ni lebih kepada kaum lelaki sebenarnya. Tapi bila saya dah minat, nak tak nak kawan-kawan dan juga kaum keluarga saya kena setujulah, dan juga mereka banyak memberi saya semangat dan juga kata-kata yang positif buat saya untuk saya teruskan dalam bidang kejayaan saya ini. Kalau ikut zaman saya rekod dulu 2006, pegawai lelaki saja dah 100 lebih, tapi wanita hanya 11 orang saja. Kalau ikutkan kenangan tu banyak sebenarnya dalam bidang APM ini, sebab kita sentiasa bekerjasama dengan masyarakat. Tapi satu kenangan yang saya tak boleh lupa, semasa saya turun operasi lemas di Sungai Jelai di Kampung Gumuncul, Mela Lipis, iaitu seorang suami kepada artis Farah Ahmad yang didapati lemas di Sungai Jelai, iaitu Pete Hanif lah nama dia, pengarah filem. Di mana cabaran kat situ, saya terpaksa turun operasi tu tanpa rehat. Orang kata tanpa rehat, tanpa henti, kerana ramai kenalan artis yang berada di situ dan juga ramai wartawan yang berada di kawasan lokasi mangsa lemas lah, dan membuatkan orang kampung di kampung tu turut hadir ke lokasi dan juga kampung-kampung lain yang hadir ke situ, yang menyukarkan penyelamat macam saya dan juga penyelamat daripada agensi lain untuk menjalankan tugas lah. Kata putus daripada setiap agensi, kami terpaksa melakukan operasi tanpa henti lah. Dan alhamdulillah, operasi tu tamat pada hari kedua dan mangsa telah ditemui pada pukul 4:30 petang, tak silap saya. Masyarakat di luar sana, saya harap lebih mengenali siapa itu Cik Loreng Biru, sebab saya rasa apa yang saya lihatlah, ramai yang tidak mengenali siapa Cik Loreng Biru. Harapan kepada wanita di luar sana ni, kalau ingin menceburi bidang APM ni, saya sangat berharaplah mempunyai fizikal dan juga mental yang kuatlah, kerana tanpa fizikal dan mental yang kuat ni, saya rasa tak boleh nak harungi kejaya APM ni. Terutamanya hati tu mesti kena kental. Sebabnya kerja-kerja, tugas-tugas dalam APM ni, dia sama level je dengan kaum lelaki. Dia tak ada kata ni kerja perempuan, ni kerja lelaki, tak ada. Dia sama level saja.